selain di peringkat mahkamah tinggi, di peringkat mahkamah persekutuan juga dikeluarkan satu lagi. Ya, satu lagi saya rasa a bit valid lah pada saya, berkenaan dengan suami kepada Chief Justice, Ketua Hakim Negara. Ketua Hakim Negara, suami Ketua Hakim Negara bukan seorang peguam. Jadi pada hari pertama atau kedua beliau masuk ke dalam mahkamah itu, beliau mengikuti itu, dituduh beliau ada di dalam mahkamah dan mengambil video recording dan gambarnya disepahkanlah. Jadi itu trigger lah, orang kata oh ni macam bias dia, suami pun ambil video dalam mahkamah, sepatutnya tidak boleh. Itu yang pertama. Yang kedua, ada juga mereka track apa itu suami yang Ahmad Arif Tengku Maimun ini, yang ada Facebook posting dia yang mengkritik Datuk Seri Najib Razak dan kejatuhan Barisan Nasional pada tahun 2018, ya, sebelum kes ini lagi bermula. 2018 beliau ada kritik lah, kata you know, memang patut jatuh, ini yang patut dilakukan dan sebagainya lah, ada kritik tu. Jadi mereka menggunakan posting tersebut di dalam mahkamah untuk meminta Ketua Hakim Negara yang mengetuai Barisan Hakim kes ini menarik diri daripada mengadili kes ini. Dia menggunakan posting tersebut yang mengatakan disebabkan posting ini, kebebasan atau keupayaan yang Ahmad Arif Tengku Maimun akan terjejas kerana beliau mempunyai seorang suami yang benci terhadap Datuk Seri Najib Razak. Itu yang digunakan. Jadi beliau, mereka meminta supaya yang Ahmad Arif Tengku Maimun menarik diri daripada mengadili kes tersebut pada hari 23 hari itu. Jadi dalam undang-undang, kalau seorang hakim itu perlu menarik diri daripada mendengar perbicaraan yang beliau adili, ia kena gravely biased. Dia punya standard tu, bias itu kena terlalu teruk. Itu dia punya standard, grave bias. Ya. Bila dinilai kembali, mendengar hujah-hujah peguam bela dan peguam dan pendakwa raya, pendakwa raya memberitahu ada satu kes di Australia yang suami, yang keluarga, apa sahaja pandangan keluarga hakim tidaklah boleh dikatakan akan memudaratkan penghakiman hakim tersebut. Itu yang dibawa masuk oleh pendakwa raya. Dia kata ada kes yang mereka putuskan apa sahaja pandangan ahli-ahli keluarga hakim ini tidak sepatutnya diambil kira untuk mengatakan hakim ini akan bias. Jadi itu yang diambil kira dan mahkamah memutuskan apa yang suami hakim fikirkan atau berpendirian tidak akan memberi implikasi kepada hakim tersebut. Jadi permohonan untuk hakim, ketua hakim negara menarik diri daripada kes tersebut ditolak. Pada saya itu satu satu keputusan yang baik kerana saya tidak dapat bayangkan kalau ada kes-kes sampai di mahkamah persekutuan, segala tok nenek keluarga hakim kita akan check dia punya Facebook lah, semua itu akan untuk mengatakan oh bias. Kita kena fikir duluan atau presiden. Kalau kita set presiden macam tu, sekarang ni kalau kita ada penyangak ke, perompak ke, perogol kanak-kanak ke yang pergi ke, naik ke mahkamah persekutuan, tiba-tiba lah anak dia kata apa-apa tentang laporan mengenainya. Ni dah gravely ni. Saya nak start balik daripada awal. Jenuh. Kena fikir ni bukan kes, mereka bukan adili kes Najib Razak sahaja. Dah berpuluh tahun adili kes ni. Dan mereka akan adili banyak kes. Kita tidak boleh ada satu duluan yang boleh mengganggu gugat sistem keadilan negara. Jadi pada saya, itu satu keputusan yang wajar dan baik, dan pada saya ini semua hanya taktik-taktik untuk melengah-lengahkan lagi kes seperti biasa. Itu berkenaan tentang suami kepada Tengku Maimun. Dan bagaimana pula sewaktu perbicaraan itu, ada satu dokumen yang terbocor, draft penghakiman itu boleh bocor ni. Dan ia juga turut dipaparkan oleh
Raja Petra Kamarudin ni. Jadi bagaimana boleh bocor ni, dan adakah ini satu presiden ataupun satu keadaan yang memang dah dirancang, ataupun benda ni tidak disengajakan, ataupun benda ni memang ada orang yang berada di dalam institusi kehakiman itu sendiri pada pandangan Liana yang sepatutnya bertanggungjawab atas perkara ini? Okey, ni kalau bocor daripada RPK ni, kita kena 5 kali question mark lah. Kalau keluar daripada RPK, hari tu RPK keluarkan tuduhan rasuah mengenai Hakim Nazlan, rupa-rupanya salah, dibuktikan salah. Mulai dia orang punya sendiri penyiasatan SPRM laporan tu kata, oh tak ada sebenarnya rasuah, hanya conflict of interest. Jadi salah daripada awal lagi, kita tahu RPK ni memang dah salah berkenaan dengan itu. Dan terbukti lagi apabila Datuk Sri Najib Razak tarik tuduhan rasuah tu, tukar benda lain. Itu kita dah ada first instance dah. Bila berkenaan dengan kes SRC ni, ada pengalaman kita dengan RPK, benda yang keluangan dia tu tak boleh pakai lah. Tiba-tiba keluar pula nombor 2 ni, oh penghakiman pula keluar awal. Kononnya hakim ni dah decide awal-awal dah. Okay, saya nak beritahu proses di mahkamah. Mahkamah Persekutuan ni, dia bukan hari tu datang baru hari tu nak dengar apa yang lawyer cakap. Kita kena ada hujahan bertulis dulu. Hujahan bertulis tu difailkan ketika permohonan dibuat. Ya. Dia akan bagi masa untuk bagi. Jadi dah berbulan lamanya hujahan bertulis ini masuk. Hujahan bertulis bagi Datuk Seri Najib Razak yang 94 alasan itu. Masa mahkamah rayuan dia bagi 300 alasan. Bila mahkamah Persekutuan dia turun jadi 94. Jadi 94 alasan ini telah tertulis hujahan bertulisnya. Similarly, hujahan bertulis daripada pendakwa lawyer juga telah difailkan awal. Dua-dua ada. Bila maka hari perbicaraan itu, bukannya mahkamah pertama kali dengar. Mereka dah baca dah hujahan bertulis itu. Apa yang diberi peluang kepada peguam-peguam kedua-dua belah pihak adalah berhujah berdasarkan hujahan bertulis. Memang dah ada. Bukan hakim bela masa tu tak tahu apa hujung pangkal. Mereka dah baca daripada awal. Dan biasanya kalau mereka dah menerima masuk hujahan bertulis daripada awal, mereka sudah boleh membuat draft penghakiman. Draft penghakiman ni panjang, tuan-puan. Masa draft penghakiman Hakim Nazlan, 800 muka surat. 800 muka surat. Dia tak buat masa habis, dia orang start daripada awal sikit-sikit-sikit. Ya? Kalau nak sampai habis baru nak buat 800, memang 2 tahun baru dapat keputusan. Tapi memang mereka buat daripada awal. Jadi kalau saya nak katakan, adakah itu draft penghakiman? Mungkin yang dibocorkan, tapi ia draft penghakiman yang dibuat selalunya berdasarkan hujahan bertulis kedua-dua pihak. Dan bila kita tengok hujahan bertulis yang keluar oleh mahkamah dan hujahan bertulis yang keluar daripada RPK, ada bezanya. Tarikhnya beza, elemen-elemennya ada yang berbeza, kita compare apple to apple, tidak semuanya sama. Jadi kalau dia nak kata ini mahkamah punya hujan, itu saya tak boleh terima secara buta busa sahaja. Ya? Mungkin ia merupakan draft penghakiman yang dibuat ya? Berdasarkan hujan bertulis itu. Mungkin juga dibocorkan kepada beliau. Itu pejabat pendata mahkamah telah buat laporan polis dan polis tengah menyiasat kalau ada kebocoran di dalam itu, kerana ia tertakluk pada Akta Rahsia Rasmi OAC. Kalau ada kebocoran akan ada orang diambil tindakan. Tetapi bila saya compare, ada yang berbeza penghakiman tersebut. Dan bila benda tu bocor di luar sana, keluar daripada mana-mana orang boleh suka hati draft apa saja yang mereka nak dan mengatakan, oh ini draft penghakiman. Jadi kita tidak boleh mengambil segala apa yang dikatakan oleh RPK atau propaganda-propaganda di luar sana itu sebagai Al-Quran atau Gospel. Kita kena question mark sampailah polis menyiasat betul-betul perkara tersebut. Jadi apa saja yang keluar daripada RPK ini, saya rasa selalunya suit the narrative yang mereka nak. It's for the court of public opinion pada saya. Okay. Dan kemudian mahkamah telah memutuskan pada hari Selasa 23 Ogos pada jam lebih kurang 5 petang lebih ni, Najib Razak
kekal didapati bersalah dengan 5-0. Dan selepas itu maka